joget je awak. Macam ni. Assalamualaikum bang. Salam. Bang, kita ada cik tempat yang nak belajar silat kat mana lah sebab cari cik waste kata kat sini. Silat? Tak boleh. Tak boleh lah. Abang masih tak tahu lah. Hei, abang silat ke? Saya kalau buat... Bang. Saya nak beritahu bang. Ni karate Malaysia. Saya main taekwondo. Okey bang. Abang jangan bukan bang. Okey. Saya nak belajar silat ni. Okey, saya. Awak bang. Balik. Asal marah saya pula. Balik. Perempuan kena kasar sikit. Kuat. Balik. Balik. Okey. Awek saya. Okey. Saya tunjuk. Saya tunjuk. Siapa? Saya. Tunggu saya. Oh, okey. Tunggu dulu. Hai. Sebab orang nak belajar silat. Okey. Okay. Kalau ini juara dunia. Ya, yeah, saya. Juara dunia. Ya, yeah. Tolong nak belajar bunga silat sebab baik. dia karate. Okey. Baik, saya taekwondo. So, tak reti nak silat. Okey. Sebagai itu, saya tak yakin. Tapi kita buat, cuba. Saya yakin awak. Ni olahraga kau ni, bukan silap. Boleh. Kau boleh. Abang tak jatuh pun, bang. Saya bercinta lagi bagus. Jangan lupa saksikan filem Pascal 27 September ni di Pawagam Seoul Malaysia. Alright. Kita ada karate daripada Malaysia, taekwondo dan juga juara dunia. Kita ada Steven, lepas tu kita ada Harul Azrin dan kita ada Al Jufri Damari. Yeah.